Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji wajah. Kita nak tukar bus trailer arm bus yang bahagian belakang yang susah nak pump dia dan yang susah nak buka dia. Yang paling malas nak buka bus ni lah. Yang paling malas kita nak buka bus trailer arm. Okay, barang dia macam ni. Benda kecil tapi dia duduk tempat yang besar. Kita boleh tengok. Kita pakai yang original Proton ya. Original Proton. Kan kita jet dulu kereta bagi naik. Yang tengah menonton boleh menonton sampai habis. Kalau ada bus nak tu kita buat pun boleh. Kita boleh buka siap pasang. Bawa datang ya dekat LAN automotif. Jom kita tengok bus trailer arm tu. Okey, ni bus trailer arm dia duduk dekat sini. Tak apa ni, tengok dia. Dah lembut dah, dah goyang lah. Nampak ni. Dah bunyi dah. Okey. Sekarang ni kita nak turun peha ni. Keluarkan peha ni. Sebab dia punya bus trailer arm tu dia duduk dekat besi ni. Itu pasal dia susah sikit nak buka dia ni. Banyak barang perlu buka. Banyak skru kena buka. Kita tonton sampai habis macam mana dia nak tukar bus ni. Nak tukar bus ni je. Satu biji ni je. Tapi kena buka banyak barang. Ini ni dia ada kat sini. Skru dah buka. Kita nak turunkan cross member ni, wajah punya cross member, boleh turun. Okey, ni barang dia ni. Ada kat sini. Nampak, ni bus. Bus dia ada sini. Kita tengok sekejap lagi macam mana dia press keluar. Yang mana nak tukar bus SL bus trailer arm, boleh datang dekat LAN. Sekarang kita nak press lah. Trailer arm bus wajah. Macam ni cara press dia, nampak. Okey. Ni yang lama. Yang lama sebiji kita dah bawa keluar. Yang kita tu. Okey. Sekarang kita nak pasang dah. Okey. Ni orang panggil tukar bus trailer arm wajah. Memang susah lah dia. Dah. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak buat tukar bus boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Itu dia. Sebelah kita dah pasang. Ni sebelah. Sebelah dah siap pasang lah. Tu owner dia tu. Relax owner dia. Owner dia. Okay. Mana tengah menonton boleh tekan button subscribe ya. Kalau nak buat boleh datang dekat LAN Automotive Engineering buat. Okay. Dah siap pasang ni. Tinggal nak pasang skru ya. Kalau ada bus pecah, kereta wajar nak tukar suspension. Assalamualaikum. Terima kasih. Pada penonton, kalau nak tukar bus trailer yang wajar, boleh datang call kita. Boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Yang mana dah menonton, boleh tekan button subscribe dan share. Wajar tukar bus SL. Sekarang owner pun dah nak balik dah. Sekian dulu daripada saya, LAN Automotive.